Cucu, tengok kawan sebaya dah jauh ke depan, kau mula rasa diri tu dah rosak. Dengar sini. Tengok enjin buruk ni. Berkarat, tersadai lama. Sebijik macam perasaan kau sekarang. Tapi barang lama yang rosak tak semestinya kena buang. Kita sabar, kita baiki pelan-pelan. Cuci karat tu, baiki enjin kat dalam ni dulu. Rupa luaran tak penting. Berhenti bandingkan meter kelajuan kau dengan orang lain. Enjin dan jalan kau tak sama. Masa kau rosak, orang memang hina. Tapi bila kau dah siap baiki diri, kau mengaum. Tak kisah kau tertinggal jauh mana. Selagi kau sudi baiki diri, kau masih bernilai. Lap air mata tu. Bangun. Baiki enjin kau. Ingat pesan atuk sayang ni.